Ilaha illa Thank you. يا رسول <سؤال> الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا سيد المرسلين السلام عليك يا إمام المتقين السلام عليك يا خاتم النبيين السلام عليك وعلي آلك الطاهرين السلام عليك وعلي أصحابك أجمعين ورحمة الله وبركاته الفاتحة أعظم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم من الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم افتح علينا وعلى ذرياتنا فتوح على اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزنا علما اللهم يا معلم إبراهيم علمنا يا مفهم سليمان فهمنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا أعطنا محبتك ومعرفتك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين مسلمين مسلمة رحمكم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الرحمن Wali Alkuwan Alhadir samaan salallahu Alaihi Fi kulli zaman wa makan wa ala ali wa sahbi wa Alai bi ihsan rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul Alai min lisani yafqahu qawli Alai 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 ditanamkan iman dan taqwa, dibuka pintu makrifat dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat barakah dan syafaat baginda. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, syukurlah kepada Allah taala pada pagi tadi kita dapat mengadakan majlis Maulid Rasul di Masjid Maidin Kemangan di Singapura. Dan Alhamdulillah petang ni dapat kita menyambung dalam pengajian kitab Fiqhul Ibadat Menurut mazhab alimah musyafi'i rahmatullah ta'ala. Ya tuan-tuan dan puan-puan, kitab ini masih lagi ada sedikit lagi baki-baki di tangan kami. Mereka yang ingin dan berminat untuk mendapatkan, mendapatkan, kitab ini. Bolehlah isi borangnya order kitab iaitu dalam FB kami. InsyaAllah kalau tak tahu linknya, boleh tanya nanti dalam mesej FB saya. Ya Ya tuan-tuan dan puan-puan rahmatullah. Dalam pelajaran-pelajaran uh, petang semalam, kita telah membicarakan daripada perkara yang membatalkan wudhu. Ya, iaitu kita katakan membatalkan wudhu itu ada empat perkara. Pertama ialah keluar salah satu pada dua jalan. Yang keduanya ialah kalau sekiranya kita hilang akal, termasuklah tidurnya nyenyak. Yang ketiga, bila bersentuh kulit lelaki dan perempuan yang halal nikah tanpa berlapik. Dan yang keempatnya ialah Apabila kita menyentuh kemaluan dengan tapak tangan. Maupun kemaluan kita ataupun orang lain seperti menyentuh kemaluan anak-anak kita. Maupun kemaluan depan ataupun belakang. Ha, maka inilah dia empat perkara yang membatalkan wuduk. Ya? Ha, jadi dalam masalah menyentuh, kita ada dua menyentuh. Satu menyentuh wanita yang halal nikah tanpa berlapik. Dan satu lagi menyentuh kemaluan dengan tapak tangan. Ha, jadi dua-dua tu ada persamaan dan ada perbezaan yang kita dah sebut semalam. Kalau menyentuh, kedua-duanya menyentuh. Tetapi kalau menyentuh wanita, tak kira lah tangan ke, kaki ke, kepala ke yang sentuh dia. Maka itu batal uduk. Tetapi kalau sekira kemaluan, hanya yang menyentuh tu tapak tangan. Kalau selain pada tapak tangan, tak membatalkan uduk. Ha, itu kita dah sebutkan sedikit perbezaannya. Ya para jemaah sekalian, pada petang ini kita masuk dalam pelajaran kitab kita ini. Sebelum itu mari sama-sama kita bacakan Fatihah kepada junjungan besar nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan demikian juga para kaum keluarganya yang dikasihi dan para sahabatnya yang diridai dan demikian juga kepada sekalian para alim-alim ulama daripada tabi'in dan tabi' tabi'in dan khususnya alimam syafi'i rahmullah ta'ala dan juga kepada sekalian para ahli masyayah kita, para guru-guru kita yang telah memimpin kita dan mengajar kita dan mendidik kita sampailah kepada tuan guru kita iaitu pengarang kitab ini Al-Habib Said Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Umar bin Syekh Abu Bakar bin Salim yang berguru kepada Habib Zain bin Ibrahim bin Zain bin Semit semua yang mereka berada di Kota Madinah Munawarah semoga Allah taala memanjangkan umur mereka dalam sihat walafiat dan ditinggikan darjat semua guru-guru kita para masyarakat kita semua dan dilimpahkan rahmat pada roh-roh mereka dan dilimpahkan keberkatan ilmu mereka kepada kita dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا توانتونا بم رحمه الله petang ini kita menyambung di muka surat 203 Muka surat 203 dengan tajuknya Larangan bagi seseorang yang batal wudhu Iaitu apakah dia perkara yang diharamkan tanpa wudhu Jadi kalau tak ada wudhu Ada empat perkara yang diharamkan Yang pertama diharamkan solat fardu atau sunat Iaitu semua sunat, semua solat Solat fardu atau sun sunat haram dan tidak sah bagi seseorang yang tidak memiliki wudhu untuk melaksanakan salat fardu atau sunat. Hal ini jika dilakukan dengan sengaja, mengetahui hukum dan tanpa paksaan. Jadi maknanya orang ini tahu haram dan dia buat juga. Maka dia tak adalah dipaksa orang. Maka hukumnya haram dan tidak sah salatnya. Ya, jadi kalau sekiranya dia dipaksa ada cerita lain lagi lah ya Dan kalau dia tak tahu ada pula dia punya uh, masalah dia Lain halnya jika dia lupa Tidak mengetahui hukum Atau kerana paksaan Maka hukumnya adalah tidak sah solatnya Tapi tidak haram Apa beza haram dengan tak haram Ustaz? Ya, haram maknanya dia berdosa kalau tidak haram mana tak berdosa. Dia dipaksa orang. Kau semayang. Aku tak ada uduk. Semayang. Paksa dia semayang jugalah. Ha, tak ada uduk. Tapi semayang dia sah. Tak sah. Tak ada uduk mana nak sah. Tapi berdosa tak ada. Dia tak berdosa. Sebab apa? Sebab dia dipaksa. Itu hukumnya tidak haram. Ha, tapi kalau dia tak ada dipaksa. Dan dia pula tahu hukumnya. Itu hukumnya haram. Ataupun dia tak tahu hukum. Umpamanya orang tak belajar. Dia tak tahu hukum. Dia ingatkan salat-salat gitu saja. Kemudian dia pun salat. Salat dia sah tak? Tak ada uduk. Tak sah. Tapi haram tak? Tak haram. Tak berdosa. Kenapa? Sebab dia jahil. Dia tak tahu hukum. Dia baru masuk Islam. Umpamanya lah ya. Faedah. Salat fardu atau sunat jika dilakukan dalam keadaan berhadas. Hukumnya adalah haram. Sebagaimana yang telah disebut tadi. Kecuali pada beberapa masalah. Ini beberapa masalah ini. Dia kalau salat tanpa wuduk, maka tidaklah dia tu haram. Ya? Tidak haram. ya. Tetapi apakah dia sah atau tidak, nanti kita lihat. Pertama bagi seorang yang selalu berhadas, yang kita namakan daimul hadas. Daim tu mana senantiasa. Hadas tu mana senantiasa berhadas. Berhadas kenapa? Sebab selalu dia tu kencing-kencing. Ha, walaupun setitis-setitis yang penyakit salah silbol kencing-kencing yang tak putus. Dan demikian juga orang yang berpenyakit kentut-kentut. Ya, walaupun sikit-sikit tapi kentut juga. Ha, dia tak boleh nak tahan, tak boleh kontrol. Itu penyakitlah tu. Dan juga bagi wanita yang istihadah. Istihadah tu darah penyakit. Dia sudah habis haid dia. Tapi darah masih keluar lagi. Walaupun dah melebihi maksimum haid 15 hari. Ha, itu nama darah penyakit. Jadi orang-orang ni semua semuanya dikira orang ni sentiasa berhadas maknanya dia tak boleh simpan wuduk, batal wuduk dia. Tapi dia dimaafkan kerana dia ada penyakit. Ha, jadi bagi orang ini dia dinamakan daimul hadas tidak haram dia solat walaupun dia dalam keadaan tidak berwuduk sebab kira-kira dia tak ada wudhu lah. Dia dah ambil wuduk kemudian dia kencing-kencing lagi. Dia dah kira dapat batal wuduk tapi dimaafkan. Ha, tapi dia tak berdosa ya. Bagi seseorang, tapi itu ada demi syarat-syarat yang telah kita sebut pada pelajaran yang dahulu kalau masih ingat lagi ya. Dan yang kedua bagi seorang yang tidak memiliki air atau debu untuk bersuci. Ha, jadi kita dah kata kalau tak ada air kita ambil debu dan kita bertayamum untuk gantikan wudhu. Ya, tetapi ni tayamum debu pun tak ada. Macam mana ni Ustaz? Yelah dia ada tempat yang tidak ada air dan tak ada debu. Umpamanya dia dalam kapal terbang. Dalam kapal terbang dia tak ada air-air tu khas untuk hanya keperluan yang terhad ataupun memang dah kehabisan air. Dan dia pun tak ada debu. Dalam kapal terbang mana ada debu, bersih, suci saja. Tak ada pasir, tak ada tanah, tak ada debu. Ha, jadi macam mana? Salat dah dia juga walaupun dengan tanpa air, walaupun tanpa debu, tetapi salat ni tu sah ke tidak? Ha, itu ada masalah yang kita namakan salat hormat waktu. Ha, itu nanti kita pada babnya kita akan sampai. Tapi dia taklah berdosa. Tak haram dia salat. Ya? Ha, do, tidak berdosa. Apa salat dia tu diterima sebagai tunai ataupun dia hormat waktu, wajib khadak. Itu dalam bab yang berikut nanti kita akan bicarakan. Yang ketiga. Bagi seorang yang dipaksa untuk salat dalam keadaan berhadas. Ha, macam kita contohkan tadilah. Dia memang tak ada uduk, tapi dia acutkan pistol. Kau semayang kau tidak ketembak kau. Habis semayanglah juga tanpa wuduk pun salat. Tapi taklah dia haram, tak berdosa. Tapi salat ini tidak sah. Dan yang keempat, jika akan salat jenazah. Hal ini menurut pendapat Imam Syakbi dan Imam Tabari. Ha, ini ada dua ulama yang mengharuskan semayang jenazah tanpa wuduk. Ha, sebab mereka menganggap salat jenazah itu sebagai doa. Doa untuk si mayat. Ya sebab kita baca doa Allah maghfir lahu Warhamhu Wa'afi wa'afu'anhu ha, Jadi dengan itu Dua imam kini dalam mazhab syafi'i Mereka menganggap Itu adalah doa Dan dengan itu boleh Salat jenazah tanpa wudhu ha, Tapi ini bukan pendapat yang kuat Ada pun pendapat yang kuat Dalam mazhab syafi'i Rahmanullah ta'ala Adalah wajib Untuk dia bersuci Wajib dia ada wudhu Kalau tak ada wudhu Tak ada wudhu Tak sah salat Dan haram dia salat jenazah Ha, itu dalam pendapatnya kuat. Jadi kesimpulannya dalam pendapat Mazhab Imam Syafi'i taala bahawa salat wajib dalam wudu. Ha, tak ada wudu tak sah salat. Mau pun salat fardu, salat sunat atau salat jenazah. Ha, melainkan orang yang daimul hadas yang sentiasa keluar hadas maka orang itu diberi kemaafan dan diterima dia punya salat tu dengan sebab atas dasar darurat. Perkara kedua yang diharamkan dalam orang yang tak ada wudhu iaitu tawaf. Tawaf yang fardu atau tawaf yang sunat. Haram dan tidak sah bagi seseorang yang tidak memiliki wudhu untuk melaksanakan tawaf fardu ataupun tawaf sunat. Kerana syarat dalam tawaf sama seperti syarat dalam solat. Itu dalam hadis Nabi sebutkan, At-tawafus-solah iaitu tawaf itu sama seperti solat. Ha, jadi dengan itu, salat itu kita wajib beruduk, maka tawaf pun wajib beruduk. Tak kira lah yang kerjakan tawaf tu orang dewasa atau kanak-kanak. Jadi kalau mak bapak yang bawa anak-anak dia pergi umrah dan kemudian bawa dia tawaf, dia buat umrah, dia buat haji, maka wajiblah mak bapak tu mewudukkan anaknya. nah, jagalah wuduk anak tu jangan sampai dia buang air waktu dalam masa tawaf. Ya, ha, itu mak bapak tu kena kena orang kata lebih berhati-hatilah ya. Habis susahlah Ustaz macam ni. Kalau susah macam tu tak payahlah bawa dia tawaf ya. Tak payahlah dia buat umrah. Ha, tapi sayanglah Ustaz Dajjal datang jauh-jauh ni. Tak buat umrah pula. Budak ni kesian pula. Ha, kalau nak bawa dia buat umrah. Dia kenalah jaga dia punya wuduk dia waktu kerjakan tawaf. Tu, sebab tu syarat. Syarat tu mana mesti ada. Kalau tak ada wuduk tak sah tawaf. Tak sah tawaf tak sah umrah. Ha, jadi dia punya hukum-hukumnya banyak lagi lah tergantung-gantung. Kerana dalam masa dia dalam ihram, dia tak boleh buat itu, tak boleh buat ini ya. Jadi kalau sekiranya dia selagi lagi, tak selesai dia punya tawaf sa'i, tak selesai umrah dia, tak selesai lah dia punya pantang larang dia. Ha, itu kita kena jagalah tuan-tuan ya. Yalah, mungkin dulu kita tak tahu kita tersilap, Ah ha, kita minta ampun pada Allah. Tapi kita kena bayar dam kalau sekiranya kita ha, tak selesaikan umrah kita, kita kena bayar dam ya ha, jadi dam tu maknanya sembelih seekor kambing diberi makan kepada orang miskin Mekah. Ha, itu tu panjang sikitlah cerita ini pada bab nanti bab tawaf umrah haji semua kita akan sebut. Perbezaan antara tawaf fardu dan tawaf sunat. Ha, jadi ini sebutkan beza ni iaitu tawaf fardu tu nyangkut pokok dengan haji dan umrah, tawaf wida, tawaf kudum, tawaf rukun ya. Ha, itu semua tersangkut pokok dengan haji dan umrah. Adapun tawaf sunat ialah tawaf yang tak ada kena mengenai haji dan umrah seperti orang yang datang tak ada haji dia tak ada umrah dia buat tawaf Kaabah dia keliling Kaabah itu tawaf sunat ya. Menyentuh yang perkara ketiga yang diharamkan bagi orang yang tak ada wuduk, menyentuh Al-Quran. Menyentuh Al-Quran dalam keadaan berhadas meskipun menggunakan penghalang seperti baju hukumnya adalah haram kecuali jika dalam keadaan darurat. Uh, maka hukumnya adalah boleh membawanya dengan tiga syarat. Nah, jadi kalau sekiranya kita tak ada wudhu, tak boleh kita sentuh Al-Quran. Jadi kita Al-Quran, kita nak sentuh kulit dia pun tak boleh. Apalagi dalam isi dia nak sentuh pun tak boleh. Ya, yeah, tak boleh kita sentuh Al-Quran. Walaupun dengan beralas. Uh, walaupun dengan beralas. Alas kita ambil baju kita, uh, kita alas. Ya. Yeah. Uh, tetapi uh, yang beralas ni kalau kita sentuh beralas ni, sentuh saja beralas tu ada dibolehkan cuma yang tak boleh tu bawa membawa Quran walaupun dengan beralas ya. Ha, jadi sini saya betulkan sikit iaitu yang dilarang dalam menyentuh Quran tu sentuh direct tangan kita ataupun anggota kita kepada Al-Quran tu secara direct sentuh saja. Ha, nak kita nak nak bukakan Quran tu kita nak tolakkan muka surat dia tu eh, dengan kita gunakan lidi ke ataupun kain ke itu tak boleh ya. Ha, sebab apa kita tak ada uduk. Ha, tetapi kalau sekiranya ha, dike, dikecualikan kalau tak ada wuduk tu dalam perkara ini tiga syarat. Ha, kecuali tu macam mana? Dalam keadaan dar pertama dalam darurat. Ha, seperti jatuh di tempat najis. Quran ni jatuh. Pop jatuh ke tempat najis. Alamak. Ni kalau tak angkat ni jadi najis Quran ni kotor. Habis aku tak ada uduk. Ha, tak apalah kita angkat juga kerana darurat. Itu syarat pertama. Syarat kedua tidak mungkin untuk beruduk sebelumnya. Nah, dan ni Quran ni jatuh ni. Nak ambil uduk dulu lah. Nak ambil uduk alamak. Tak ada tempat nak ambil uduk lah. Tak ada air lah. Ya. Ha, itu dah keadaan terpaksa. Dan syarat ketiga. Tidak mungkin dititipkan pada orang Muslim yang lain. Nak bagi orang Muslim. Eh, kau ambil Quran ni. Tak ada orang pula orang Muslim. Ha, kita seorang saja ni. Alamak. Terpaksalah ambil juga Quran ni. Terpaksalah kita angkat dia. Ha, itu darurat. Selain pada itu, tak dibenarkan kita menyentuh Quran. Jadi, orang yang lelaki baik, perempuan baik. Tapi, ini sudah baliklah makna yang sudah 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 orang kata dah wajib. Ya, uh, salat, ya, dah balik. Ya, berakal, balik. Uh, maka, dia tak boleh sentuh Al-Quran. Kalau budak-budak sentuh Al-Quran, boleh. Sebab dia budak, dia belum lagi hukum. Halal haram, belum lagi ada hukum untuk dia. Membawa Al-Quran. Yang keempat. Jadi, kita ada sebut tadi empat perkara yang diharamkan orang yang tak ada uduk. Pertama salat, kedua tawaf, ketiga menyentuh Quran, keempat membawa Quran. Apa beza ustaz? Sentuh dengan bawa. Sentuh tu kita sentuh sajalah, kita sentuh saja tak boleh. Ya. Ha, tetapi kalau sekira bawa tu mana kita angkat dia? Ha, kita angkat dia. Ha, itu pun tak boleh. Ya. Kalau sentuh dah tak boleh, apa lagi nak angkat lagi? Lagi tak boleh lah. Ha, jadi begitulah tak boleh kita angkat Quran. Membawa Al-Quran tanpa wudhu hukumnya adalah haram. Iaitu, iaitu ia, ia, lain halnya jika membawa kitab Injil, hadis kursi, kitab-kitab agama lah. Ya? Ha, kitab-kitab agama, kitab-kitab hadis, ya, kitab tafsir semua. itu semua tidaklah diharamkan. Yang diharamkan ialah Al-Quran. Faedah. Membawa Al-Quran atau sebahagian ayat-ayat Al-Quran -ayat tanpa wudhu. Hukumnya adalah haram kecuali. Melainkan beberapa masalah. Pertama, jika membawa kitab tafsir dan jumlah huruf tafsirnya lebih banyak daripada huruf Al-Quran. Ha, jadi kita ada kitab tafsir. Kitab tafsir ini ada ayat Quran dan ada tafsirnya. Tapi kalau dibandingkan ta Qurannya dengan tafsirnya, lebih banyak tafsirnya. Tafsir huraian ini panjang-panjang. Ha, jadi maknanya kalau dihimpunkan, ini bukan 50-50. Tapi maybe 60 40 40% itu Quran 60% nya tafsir. Ha, jadi kalau gitu bila kita angkat kita niat aku angkat kitab tafsir. Jangan niat aku angkat Quran. Aku angkat kitab tafsir. Ha, jadi kita ni angkat kitab tafsir tak salah. Ya ha, itu itu yang pertama. Macam tu juga kitab Majmuk Sharif. Ya dalam Majmuk Sharif ini ada ada beberapa surah-surah Quran. Dan ada juga doa-doa istighfar-istighfar dan sebagainya. Ha, jadi kalau kita niatkan itu mengangkat buku doa, ha, maka tak ada salah. Sebab itu zikir-zikir itu lebih banyak daripada Al-Quran. Melainkan kalau Al-Qurannya itu lebih banyak. Ha, muka surat dari 1 sampai ke muka surat 60 Al-Quran. Muka surat 61 sampai muka surat 100 iaitu zikir-zikir. Oh, jadi ni Quran ni lagi banyak. Jadi tak bolehlah kita nak angkat dia pegang pun tak boleh, angkat pun tak boleh ya. Yang kedua, jika dalam tas dan tas tu dalam beg lah, yang di dalamnya terdapat barang-barang selain Al-Quran dan tak kala mengangkat ke beg tersebut diniatkan hanya mengangkat barang. Ha, jadi kalau kita ibu-ibu eh, yang pergi ke pasar, ya, ha, dah pergi, dia nak pergi belajar, lepas pergi belajar nak pergi ke pasar. Jadi dia bawa lah Quran dalam beg dalam bag dia tu Atau bakul dia tu Kemudian lepas tu dia nak pergi ke pasar Jadi kalau dia angkat beg dia tu Ada kitab dua tiga kitab Dia diniatkan dia angkat Quran Aku niat angkat buku-buku Ataupun dalam beg dia tu Ada lagi barang-barang yang lain Ataupun barang beli yang dia beli kat pasar Aku niat angkat barang pasar Jadi jangan diniatkan angkat Quran kalau ada Quran diniatkan angkat Quran jadi haram. Ya itu dia bin syarat dia tu ya. Dan yang ketiga yang dibolehkan angkat Quran tu dengan tanpa wuduk jika Al-Quran tersebut ditulis untuk perhiasan atau azimat. Ha, dia buat kita katakan frame ayat Quran. Wa may yattaqillaha yaj'al makhraja. Ha, jadi dia angkat frame tu alamat ni Al-Quran ni macam mana nak angkat ni? Ha, dia niat dia niatkan dia angkat perhiasan. Ya, jangan diniatkan angkat Quran. Jadi itu bukan Quran sepenuhnya. Cuma satu dua ayat. Kalau dia niatkan angkat Quran, itu tak bolehlah sebab dia niat angkat Quran. Yang keempat, jika tertulis di mata uang seperti dinar atau dirham. Ha, di mata di uang, uang, ring, uang kertas. Setengah-setengah ha, negeri Arab, uang kertas tu Kalaulah ada tertulis ayat Quran, ya, satu dua ayat pendek-pendek saja. Ya. Ah ha, itu dia, dia pegang. Eh, macam mana ni ustaz ni? Ini duit ni ada di ayat Quran ni. Saya ni dalam tak ada uduk. Ha, jawapannya, kita niatkan kita pegang duit. Bukan kita pegang ayat Quran. Yang kelima, jika mengangkat seseorang yang memegang Quran dengan niat hanya untuk mengangkat orang yang memegang Al-Quran. Ah ha, jadi di sini, kita angkat orang. Ya. Orang ini sebenarnya, maybe kita kata siapa-siapalah ya. Ha, orang sakit lah, umpamanya dia ada pegang Quran. Kau bila kita angkat dia. Alamak, pakcik ni dia pegang Quran. Macam mana saya nak angkat dia? Jangan kau niat angkat Quran. Kau niat angkat pakcik ni lah. Orang pakcik ni sakit ni. Ha. Habis pakcik ni pegang Quran. Itu biarlah tu antara dia dan Tuhan. Nah, bukan urusan kita. Ha, jadi kita angkat dia. Tak apa. Ha, tapi kalau kita niat angkat Quran, tak boleh lah. Ha, jadi kalau sekiranya ada anak-anak. Anak-anak ni dia nak, dia nak pergi belajar mengaji. Dia bawa Quran dan pergi pada uh, mak guru mengaji dia tu. Ha, kemudian dia tak ada wuduk. Ha, kalau budak-budak bawa umur yang belum balik, dia tak dihukumkan haram. Dia boleh bawa Quran dia, ya, walaupun dia tak ada wuduk. Ha, sebab dia pun belum ada hukum. Hukum ni bagi orang yang sudah balik. Yang belum balik, dia tak ada hukum. Tapi kalau dia dibawa, membawa Quran tu untuk orang yang dah balik. Bapak kita bapak. Kita nak baca Quran. Pakai Muhammad, ambilkan Quran bapak tu kat dalam hari tu. Ah, ha, Muhammad ni budak umur ni lima tahun. Dia tak ada wuduk pun. Boleh dia angkat Quran. Tapi dia angkat Quran tu siapa? Untuk bapa. Bapa ni dah umur lima puluh tahun dah. Eh, ini dia bukan untuk diri dia. Dia angkat untuk orang lain. Ha, itu hukumnya haram. Tak boleh ya. Sebab dia punya dia jadi macam orang tukang angkat Quran untuk orang yang sudah sudah balik. Sedangkan dia tak ada tak ada wuduk. Ha, jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Empat -puan, perkara yang dilarang bagi orang yang tak ada wuduk. Tak boleh Tak boleh salat tak boleh tawaf, tak boleh pegang Quran dan tak boleh angkat Quran. Ha, tapi perkara ini dalam mazhab Syekh Hanafi, dia boleh angkat Quran tu kalau sekiranya dia dengan beralas. Umpamanya ni Quran ini, kemudian dia alas dengan sapu tangan dia, ha, dia angkatlah Quran tu dengan alas. Ha, dia alas tu. Jadi dia tak sentuh direct pada Quran. Dia boleh dia mazhab Hanafi. Jadi kalau sekiranya kita dalam keadaan darurat ya, kita jumpa Quran di tepi jalan ya, kertas Quran tu dia tulis, tulis dicampak-campak. Kita tak ada wuduk macam mana? Kita ambil tisu ke apa? Jadi kita ambil tisu, kita pegangkan tisu, kita, pegangkan tisu, kita niat aku taklid mazhab Hanafi. jadi kita angkat Quran tu. itu satu caralah. ya. Ha, tapi kalau sekiranya dalam mazhab syafi'i angkat tak boleh, walaupun beralas pun tak boleh ya. Ha, tapi kalau kita sentuh Quran, sentuh Quran mazhab syafi'i tak boleh. Ha, tapi kalau kita beralas, alas ya? tak ada kita tak duduk, kita beralas kita sentuh Quran boleh. Tapi yang kita kita di sini maknanya dia kata menggunakan penghalang seperti baju apa um, berhadas meskipun menggunakan penghalang seperti baju jadi di sinilah pendapat tuan pengarang kita kata tak boleh walaupun ada penghalangnya penghalang tuan berlapiklah beralas ya pun tak boleh kita pegang Quran kita, bukan bukan kita angkat kita pegang dia saja ha dengan beralas pun tak boleh ha itu kesucian Quran ya Habis Ustaz, mana satu yang betul ni? Ha, tak apalah. Kalau sekiranya tidak ada keperluannya untuk kita pegang, tak payah kita pegang. Tak ada wudhu. Tapi kalau keperluan anda, bolehlah silakan. Ya. Kerana itu pun ada pendapat yang saya dah sebutkan tadi. Dibolehkan. Ya, tuan-tuan ya, dan puan-puan. Alhamdulillah, selesai kita pada membicarakan bab wudhu. Perkara yang rukun wudhu dan perkara yang membatalkan wudhu. Dan perkara yang diharamkan tanpa wudhu. Alhamdulillah. Maka masuklah kita di muka surat yang berikutnya 207 bab yang ke-6 mengusap sepatu. Ha, mengusap sepatu ni makna khuf lah. Itu dalam bahasa Arab khuf. Itu kita akan eh, sambung lagi dalam pelajaran kita pada esok hari insya-Allah dan dengan itu kita berhentilah pada mengusap sepatu. Wallahu a'lam. Ya okay, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Alhamdulillah pada pelajaran kita yang semalam kita telah menyebutkan tentang bagaimana pengalaman ataupun peristiwa yang dilalui oleh ibunda Nabi kita Sayyidatina Aminah. Jadi Sayyidatina Aminah ni kita salah perempuan yang terpilih di sisi Allah Taala ya kerana Allah Taala telah jadikan dia wanita yang mengandungkan Sayyidul Mursalin iaitu imam kepada sekalian para nabi-nabi iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sudah tentulah dia adalah merupakan wanita yang mulia ya. Ha, jadi pada malam semalam ataupun pe, malam semalam tu kira malam yang ke-8 ya. Ha, jadi malam yang ke-8 e, hari ini malam hari ini malam ni malam yang ke-9 pula ya. Hari ini malam ni malam ke-9 pagi hari ini hari yang ke-8 malam ni malam yang ke-9. Apakah yang dilalui oleh Sayyidina Aminah radhiyallahu anha? Kalau semalam Sayyidina Aminah mendengarkan seruan semalam, ya, mendengarkan seruan dan yang jelas mengatakan berbahagialah wahai seluruh penghuni alam semesta. Telah dekatlah kelahiran Nabi yang agung, kekasih Allah, pencipta alam semesta. Ha, ini dia dengar ni, makna Sayyidina Aminah tahu. Anak yang dikandung tu ialah seorang Nabi Allah. Jadi kalau ada orang kata Aminah ni mati kafir, na'uzubillah, ibu dan Nabi, bapa ayah Nabi adalah orang yang beriman. Jadi mereka ni tahu anaknya tu adalah seorang Nabi dan Rasul. Siti Aminah sudah nampak semua. Dia punya isyarat-isyarat tanda-tandanya. Bukan mimpi-mimpi bahkan dengan jelas. Dan nah, pada malam yang ke-9, malam ini, hari ini hari ke-8, malam ke-9, maka Allah SWT semakin mencurahkan rahmat kasih sayang kepada Sayyidina Aminah. Sehingga tidak ada sedikit pun rasa sakit, sedih, susah dalam jiwa Sayyidah Aminah. Gambarkan Sayyidah, Sayyidah Tina Aminah sudah mengandung sembilan bulan. Dah waktu saat dekat, lagi dua tiga hari lagi nak lahirkan anaknya. Kalaulah wanita yang sedang dalam keadaan demikian, sudah tentu dalam perut dia tu menggerodak, menggerodak. ni budak ni pusing kanan, pusing kiri ya. Ha, sudah, tentu, sudah tentu tak senang duduk, tak senang baring ha, kadang mabuk lah ya dan sebagainya. Tapi saya di Aminah senang, lapang. Dan bahkan tak ada sikit pressure pun, tekanan, stres. Kenapa? Suami dah meninggal. Tak ada orang dalam rumah. Saya di Aminah seorang dalam rumah. Yang ada tolong dia ialah Ummu Aiman. Ummu Aiman ialah bekas hamba abdinya kepada ayah Nabi iaitu Abdullah. Ayah Abdullah bapa Nabi Sayyidina Abdullah ada hamba yang bernama Ummu Aiman. Dia seorang perempuan berkulit hitam daripada negeri Habasyah. Dia lah menemankan Siti Aminah. Tapi Sayyidina Aminah tak rasa sikit sakit pun. Seolah-olah macam macam tak mengandung. Seolah-olah. Tapi tak mengandung. Tapi seolah-olah macam tak mengandung. Macam normal saja. Sedih pun tak ada. Susah hati pun tak ada. Jiwa dia tenang saja. Masya Allah. Kenapa? barakahnya anak yang dikandungnya iaitu lah Sayyidul Mursalil wa Imamul mutaqin iaitu penghulu sekalian nabi dan penghulu pemimpin sekalian orang yang bertakwa itulah berlaku pada malam ini malam yang ke-9 insyaallah besok pula kita akan sebutkan apa yang berlaku pada malam yang ke-10 tuan-tuan ya yep. ha, jadi untuk sama, sama sampai situ saja pengalaman saya di Tanah Aminah yang telah kita janjikan untuk kita bacakannya pada setiap petang insyaAllah. Nah, pada petang ini kita menyambung lagi daripada maulid di Ba'i. Yang di mana kita sekarang ni kalau di Singapura dan juga Malaysia, Indonesia yang masyhur membaca maulid dulu-dulu biasa baca maulid berzanji. Tapi sekarang dah popular pula membaca Maulid Dibai ya. Ha, Maulid Dibai sebagaimana yang telah saya sebutkanlah ya tulisan Habib uh, Ahmad Ad-Dibai rahimallahu taala seorang wali Allah dan juga seorang ulama besar di Hadramaut. Maka kita telah sampai dalam membicarakan semalam di mana uh, Ka'am bin ah, Ka Al-Ahbar seorang pendeta wah, Yahudi memberitakan kepada kita bagaimana bapa dia mengajar kita Taurat Nah, kemudian dia sembunyikan bapa dia sembunyikan satu lembar kita Taurat masuk dalam peti. Bila bapa dia dah meninggal, dia buka peti itu dalam sur, dalam lembar itu menuliskan bahawa akan lahir Nabi akhir zaman di Mekah dan hijrah ke Madinah dan sultannya itu kekuasaan di negeri Syam. Dan dia punya akhlaknya dia adalah akhlak yang mulia. Dia sebaik-baik Nabi dan umatnya sebaik-baik umat dan kemudian telah disebutkan sifat-sifatnya. Maka menyambung lagi kita di dalam membicarakan tentang uh, daripada maulid Diba'i itu. Maka menceritakan oleh al Ahmad bin uh, uh, Habib Ahmad bin Ba'i rahimahullah ta'ala. Fayaqulul haq wa'izzati wa jalali la ja'altu man bi syahada. Uh, jadi apabila uh, apabila Uh, umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni sebagaimana dituliskan oleh oleh Kaabil uh, Ahbar, Kaabil Al Ahbar bahawa sepertiga daripada umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam masuk syurga tanpa hisap. Allah menjahl minhum. Ya Allah jadikan kami daripada mereka. Dan sepertiga lagi membawa dosa-dosa tetapi Allah ampunkan mereka dan dimasukkan syurga. Dan kemudian sepertiga lagi yang bawa dosa-dosa besar tetapi mereka masih lagi ada mengucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli wa sallim barik maka Allah Taala kata aku takkan samakan orang yang beriman dengan orang yang tak beriman maka orang yang tak beriman dah tentu masuk neraka yang beriman aku takkan masukkan mereka neraka masukkan mereka dalam syurga juga ha, jadi sini kita lihat bagaimana rahmat Allah di atas umat Nabi Sayyidina Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Syukurlah kita ya Allah. Terima kasih ya Allah kau kami daripada umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa alaihi. Kemudian sambung lagi kita di dalam bacaan kita Ahdiru qulubakum ya masharazawil albab hatta ajlulakum arai ajallil ajallil ahbab artinya hadirkanlah hatimu wahai sekalian orang yang berakal hadirkan perhatikan sebab tu bila kita duduk dalam majlis maulid ni Jangan kita sibuk dengan urusan dunia Kita sedang berada di hadapan kekasih yang mulia yang agung Rasulullah SAW Macam mana kita dalam majlis maulid Tapi kita berbual-bual sibuk dengan kita handphone kita Ini tak sepatutnya berlaku Dan kerana kurang, kurang adab kita dengan Nabi SAW Sebab itulah kita tak dapat barakah daripada baca maulid jadi bila kita duduk dalam majlis maulid, kita hadirkan seolah-olah Rasulullah bersama-sama kita. Inilah dikatakan hadirkan hatimu, wahai sekalian orang yang berakal. Sehingga aku jelaskan kepada kamu tentang keindahan pengantin, arti kekasih yang paling dicintai. Jadi Nabi dianggap seperti, seperti pengantin yang diarak, yang dimuliakan, yang, di, yang, di, yang, yang, yang dicintai, yang dirindui. Masya Allah. Yang mendapat keistimewaan dengan diberikan gelar, gelaran yang paling mulia. Rasulullah mendapat gelaran-gelarannya hebat Sayyidil Mursalin, Imam Al-Muttaqin, Ya Nurullah, Habibullah, Masya Allah. Yang telah naik ke hadrat Tuhan, Raja yang maha pengurnia, iaitu pada malam Isra' Miraj. Sehingga dapat melihat keindahan Allah tanpa tertutup dan tanpa terdinding. Pada malam Isra' Miraj, Nabi Salasal menghadap pada Allah. Sampai Nabi di Sidratul Mutahab. Apakah Nabi SAW dapat melihat Allah dengan mata kepalanya? Ataupun dengan mata hatinya? Ada dua tafsiran ulama. Ada sebahagian ulama mengatakan, Nabi tak melihat dengan matanya ataupun melihat dengan mata hati. Mata hati ini iaitu perasaan jiwa kita yang terbuka menghadap pada Allah. Tetapi, kalau sekiranya kita mengatakan dengan mata zahir, mata zahir kita nampak mata kita. Jadi, di sisi sebahagian besar sahabat-sahabat, Nabi sallallahu alaihi wasallam pada malam Isra Miraj melihat Allah Subhanahu wa taala dengan matanya. Tetapi kita tak dapat melihat Allah dengan mata kita kenapa? Kerana kita tak kuat. Kerana pancaran cahaya kebesaran keagungan Allah tu tak mampu kita menanggungnya. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah berikan dia kekuatan untuk dapat menanggung akan kebesaran keagungan Allah. Ibarat kata macam sekarang matahari. Kita buka mata kita tengok matahari. Ah, oh, tak boleh tengok Ustaz. Terlalu silau, panas. Ah, itulah dia gambaran kelemahan kita. Ah, tapi kalau sekiranya orang yang Allah Ta'ala berikan kekuatan mata, dia tengok matahari, Masya Allah. Luar biasa. jadi begitulah Rasulullah SAW. He is, he is the only one yang Allah SWT berikan dapat melihat Allah SWT dengan mata kepalanya. Tapi ini masalahnya ada khilaf ulama' yang telah saya sebutkan lah ya. Maka apabila tiba saat kemunculan matahari kerasulan di langit keagungan. Mana apabila saat lahirnya Nabi SAW. Yang dibarkan seperti matahari yang menerangi dunia alam buana ini. Maka keluarlah perintah Allah yang maha agung kepada Jibril AS. Ketua para malaikat. Wahai Jibril. Serulah kepada seluruh makhluk. Dari kalangan penghuni bumi dan langit. Dengan membawa ucapan tahniah dan khabar gembira. Kerenor nur yang terpelihara dan rahsia yang tersimpan yang telah kuciptakan sebelum kewujudan segala sesuatu dan sebelum terciptanya bumi dan langit. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu taala telah jadikan dia sebelum Allah jadikan langit dan bumi, sebelum Allah jadikan makhluk segala-galanya. Itulah di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli salim bar Sebab tu di sini kadang-kadang kita lihat antara ya hikmah kenapa Nabi SAW dilahirkan pada hari Isnin tidak pada hari Jumaat jadi Jumaat kan bagus hari yang paling mulia kalau Nabi lahir pada hari Jumaat jadilah orang kata kemuliaan Nabi itu pasal hari Jumaat itu mulia jadi tidak hari Jumaat tak ada kena mengenai dengan kemuliaan Nabi Nabi lahir pada hari Isnin tapi kenapa hari Isnin tak ada hari Selasa tak ada hari Rabu kerana Allah yang Maha Esa sewaktu namanya Ahad Ahadun ahad Allah yang Esa Dan nah, kemudian Allah jadikan Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam nurnya maka berlakulah dua iaitu bukanlah dua tuhan maha suci Allah iaitu Allah dan makhluk yang pertama yang dijadikannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadilah dua maka dinamakannya Isnin itulah sebab Nabi lahir pada hari Isnin masya-Allah ini telah diterangkan oleh seorang ulama azhar sewaktu menyampaikan akan sejarah maulid nabi saw. Jadi Allah perintahkan kepada jibril beritahu pada seluruh alam, nur cahaya yang aku telah simpan, yang aku telah jadikan sebelum jadinya sekalian makhluk, sebelum aku jadikan langit dan bumi. Pada dengan ini, dengan sukacitanya akan aku pindahkan dia ke perut bonekanya pada malam ni. Mana nak pindahkan daripada tulang sulbinya Abdullah kepada peribu istrinya iaitu rahim istrinya Sayyidatina Aminah bila itu berlaku pada malam Jumaat bulan Rejab kerana kedua-duanya suami isteri itu bernikah pada bulan Rejab dan pada malam pertamanya ialah pada malam Jumaat akan kau penuhi alam ini dengan cahaya jadi dengan pertemuan suami isteri itu perpindahan nur itu kepada rahim ibunya Allah cahayakan seluruh alam ini Masya Allah akan ku pelihara dia dalam keadaan yatim dan aku sucikan dia serta keluarganya dengan sesuci-sucinya. Jadi Allah peliharakan Nabi dalam keadaan yatim. Allah sudah siapkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan nanti lahir anak yatim. Bapaknya sudah akan meninggal setelah Nabi itu mengandung dalam rahim ibunya. Dikatakan setelah dua bulan Sayyidina Aminah mengandung ayah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kembali ke rahmat Allah. Kenapa pula Ustaz dilahirkan yatim? Kenapa tak boleh dilahirkan bapak yang ada. Itulah Allah. Allah sendirinya akan memilih harinya. Allah sendirinya akan mendidiknya. Itulah antara hikmah. Kenapa Nabi SAW dilahirkan yatim. Kalau lah Nabi dilahirkan bapak yang ada. Orang kata, ya lah Muhammad tu baik, bagus. Bapak dia yang didik dia. Tapi bapak dia tak ada. Dan begitu pula kalau mak dia pun ada. Ya Muhammad ni bagus kerana mak dia didik dia. Tapi mak dia pun setelah umur Nabi 6 tahun. Mak dia meninggal dunia. Oh ini mak, Nabi ini dididik oleh datuknya Abdul Muttalib. Umur Nabi 8 tahun, datuk ini pula meninggal dunia. Jadi Nabi ini yatim daripada kecil lagi, berturut-turut. Mak dia pula meninggal, ba, datuk dia pun meninggal. Jadi siapa yang didik dia begitu baik akhlak dia? Sebab itulah Sayyidina Aisyah pernah tanya kepada Nabi, Ya Rasulullah, alangkah indahnya peradaban kau. Alangkah indahnya akhlak kau begitu baik, begitu halus dan begitu mulia sekali. Tak dapat dia dibandingkan dengan sesuatu. Nabi kata apa? Adabani Rabbi waqad ahsana ta'dibi. Sungguh Tuhan lah yang telah mendidik aku. Dan Tuhan ku telah mengelokkan pendidikannya padaku Allah. Ha, jadi begitulah. Apabila malam itu, malam Jumaat bulan Ramad, bulan Rejab. Nak dipindahkan nur cahaya daripada tulang surbi Sayyidina Abdullah ayah Nabi kepada ibunda Nabi Sayyidina Aminah. Ha? Fahtazal arshu tarban wa Maka bergoncanglah arash kerana terlalu suka dan gembira. Dengan berita tersebut. Dan telah bertambahlah kehebatan dan kemuliaan kerusi Allah. Dan langit penuh dengan cahaya. Langit penuh terang menerang. Manakala suara para malaikat bergemuruh... mengucapkan tahlil tahmid dan tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar mak kita baca saya sama subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar Subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Tara tara, an wa lam tara umuhu tara, wa lam tazal umuhu tara anwa'an min wa fadli, semasa bundanya mengandungkannya. Dia selalu melihat tanda-tanda kemuliaan dan kelebihan anaknya di kandungnya. Itu yang telah kita ceritakan pada setiap hari. Ya? Sehinggalah sempurna tempoh kandungannya. Iaitu sembilan bulan sepuluh hari. Maka tatkala bersangatan terasa sakit hendak bersalin. Nah, dalam salin ini. Dengan izin Tuhan pentadbir sekalian makhluk. Lahirlah Nabi Sayyidina Muhammad SAW yang dicintai. Dalam keadaan sujud. Bersyukur dan memuji Allah. Nabi lahir. Lahir-lahir Nabi terus sujud pada Allah. Masya Allah. Dan dalam keadaan yang bersyukur dan memuji Allah. Subhanallah. Alhamdulillah. Masya Allah. Dan kemudian dikatakan pusat Nabi sudah terputus. Dan mata Nabi bercelak. Dan kemudian telah berkhatan pula. Masya Allah. Jadi bagi Nabi SAW dengan keadaan yang sangat luar biasa. Tak pernah, tak pernah berlaku pada mana-mana baby. Lahir-lahir saja. Terus pop sujud. Masya Allah. Dan nah, Sayyidina Aminah mengatakan, aku tak lihat, tak lihat. Sayyidina Aminah tak nampak anak dia keluar daripada diri dia. Dia nampak apa? Nampak aku nampak cahaya, cahaya, cahaya. Sehingga setengah ulama dalam kitab-kitab mereka menuliskan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak keluar daripada faraj ibunya. Eh, daripada mana? Ada setengah ulama menafsirkan dia keluar daripada perutnya, iaitu daripada pusatnya. Ah, keluar macam mana? Ada ah, pula katakan yang keluar tu nur Kemudian Nur itulah menjadi baby. Subhanallah. Allahu alam. Pokoknya di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah ciptaan Allah yang istimewa. Dan apabila baginda terkeluar, keluar dengan keadaan sudah bercelak dan sudah berkhita, berkhatan dan kemudian telah terputus pusatnya. Dan demikian pula dalam keadaan bersujud, ada setengah riwayat menyebutkan dengan jari Nabi tertunjuk satu jarinya mengucapkan La ilaha illallah ma'ala rasulullah. Subhanallah maka dengan keindahan seolah-olah bulan purnama yang sedang mengambang itulah keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad صلى الله عليه وسلم الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات صلى الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق <applause> الكون بتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاطربوا يا أهل المثاني فهزار الْيُمْنِ غَرَّدَ وَاسْتَضِيعُوا بِجَمَالٍ في الْحُسْنِ تَفَرَّدَ الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات صلى عليك ولنا البشرى بسعدين مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد الله يا نبي سلام على عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربك كل حمدٍ جل أن يحصره العاد إذ حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام السلام عليك صلوا الله عليك مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا بجاه يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا واهدينا نهجا سبيلي مرحبا كي به نسعد نرشد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحباً مرحباً, مرحبا مرحبا جد الحسين رب ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله <سؤال> ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي بلغنا بجاهي يا الله في جوار خير مقعد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة بركات الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله وسلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا, يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله طالع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داء أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينه مرحبا يا خير داع طلع البدر علينا من ثانيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alaihi. Allahumma salli wa barik alaihi. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Ustaz Abdul Hakim yang telah sama-sama menyemarakkan kita berselawat pada junjungan besar Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya tuan-tuan dan puan, -puan begitulah Bacaan Maulid di Ba'in itu sampai saat yang kita katakan baginda Nabi pun dilahirkan oleh ibunya, maka semua kita pun berdiri hmm. ha, ma, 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 menyambung dengan selawat pada Nabi. Oh, Soalannya kenapa Ustaz kita nak kena berdiri? Memang ini merupakan satu soalan orang yang tak dapat terima. Tetapi alim-alim ulama' telah mengatakan, Wa sanu, di sangat dianggap baik, bukanlah wajib. Tapi sangat dianggap baik untuk kita berdiri waktu kita menyambut berita kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana orang yang gembira dengan sesuatu, dia tak gembira dengan duduk. Umpama kita duduk, tengah-tengah duduk, ada orang datang, uh, awak dan uh, encik, encik dah dapat anak, isteri baru lahir. Ha, uh, ya. Eh, dia tak akan duduk macam tu. Dia kata, eh, anak aku dah, dah dapat anak. Alhamdulillah dia berdiri, sanggup dia diri tu kenapa rasa gembira, itulah dia bila kita gembira ni, kita berdiri bukan kita gembira, oh Alhamdulillah tapi dengan kita berdiri, reaksinya jiwanya, itulah dia hakikat sebenarnya, bila kita baca saatnya, Nabi lahir Nabi pun lahir dengan keadaan gilang gemilang, dengan cahaya sepenuh buah anak ini, bukan kata rumah Nabi, bukan kata Mekah, seluruh alam ini semua bercahaya sehingga Ibu Nabi SAW mengatakan aku melihat cahaya, cahaya cahaya, Dan sehingga Nabi, ibu Nabi mengatakan, aku melihatkan eh, cahaya itu sampai ke Basra. Basra itu di mana? Satu kota di negeri Syam, di Syria, yang jauh beribu batu. Tapi nampaknya kenapa terang sekali. Sampai Nabi, ibu Nabi mengatakan, aku nampak tengkuk-tengkuk unta di sana. Masya Allah. Ini cahaya dari mana? Cahaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab Nabi itu memang cahaya itulah kata Jabir sahabat Nabi aku melihatkan bulan dan matahari aku melihat Nabi lebih cahaya lebih terang lebih indah daripada bulan dan matahari Allahu akbar Allahumma salla sallim alayh Ya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan rahimakumullah insya-Allah kita akan baca habiskan Kiyai Malik di Ba ini terjemahannya supaya kita tahu sejarah apa yang kita baca baca diorang baca maulid ni apa dia baca. Ah, jadi itulah kita terangkan jadi dengan itu tuan-tuan bila menghadiri majlis maulid nabi oh ni ustaz dah terangkan oh ini ni kelebihan ini, ini sebabnya alhamdulillah. Abailah ah, tuan-tuan apa-apa minta maaf saja dalam penyampaian saya mungkin tersilap kata, terkasar bahasa. Eh ustaz ni kalau cakap emosi perasaan kita kita penuh perasaan tuan-tuan. Saya yang kita tu bukan kat lidah dengan penuh jiwa kita dengan penuh perasaan itulah sebab kita pun terikut dengan perasaan kita perasaan emosi kasih sayang cinta kita pada Rasulullah ya Rasulullah kami cinta padamu ya Rasulullah kami rindu padamu ya Rasulullah kami mengidamkan kau ya Rasulullah ya Allah temukan kami dengan kekasih kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin Baiklah tuan-tuan dan puan, -puan Jangan lupa pada malam 12 Rabiul Awal Hari Rabu malam Khamis ini tanggal 28 hari bulan 28 hari bulan Oktober pada hari Rabu malam Khamis akan kita adakan majlis Maulid Rasul besar-besaran di Masjid Mujahidin masjid Mujahidin di Sterling Road tuan-tuan ya iaitu bertepatan malam kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam iaitu di masjid tapi kita hanya mengikuti online saja ya ha, kalau nak datang masjid pun kita pun sekarang dalam keadaan COVID jadi banyak dia punya pantang larangnya ha, Baiklah, saya pun minta maaf tuan-tuan dan puan-puan bagi bagi mereka yang telah uh, mendapatkan kitab-kitab fikah -kitab, uh, uh, saya ucapkan tahniah yang masih belum lagi dapatkan kitab fikah ini sabarlah dahulu mereka yang nak order kitab ni boleh pergi kepada online ya ikut FB saya ataupun kalau ustaz saya tak tahu lah dia macam mana link dia macam mana maka minta pada saya melalui saya punya FB message dan saya akan jawabkan dan saya akan bagikan link dia jadi tuan-tuan boleh order melalui link tersebut ya dan kalau ada yang susah sangat nak tak pandai lah ustaz kita ni orang dah dah, dah out dah dah kita tinggal zaman okey kalau itu tak apalah bagi tahu pada kami kami akan usahakan macam mana caranya dan terima, terima kasih tuan-tuan yang telah mendengar derma untuk majlis-majlis maulid Nabi yang kami adakan sepanjang bulan Rabiul Awal ini dan sebenarnya derma tuan-tuan yang untuk maulid Nabi ini bukan kita buat dekat Singapura saja. Saya pun sampai sampaikan juga eh, rezeki itu kepada di sebelah negeri-negeri susah di sebelah Bangladesh dan sebelah Cambodia dan juga sebelah kita katakan di negeri Fatani di Thailand dan juga di Malaysia. Alhamdulillah kita edarkan supaya banyak lagi dapat pahala oleh orang yang derma untuk majlis maulid ini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan insyaAllah tuan-tuan apa apa yang sudah derma untuk bangunan madrasah pun, madrasah pun sudah mula sedang didirikan dan untuk anak-anak fakir miskinnya kita pun dah mula bagi itu atau boleh tengok dalam telegram kami. Yang mana belum dapat lagi link telegram tu boleh minta pada kami dan kami akan bagikan melalui message FB saya tuan-tuan message pada kami dan saya akan berikan link dia untuk dapatkan masuk channel telegram Ustaz TM Fauzi. Jadi apa-apa maklumat terbaru kami akan berikan pada para jemaah sekalian. Rasulullah SAW, manusia yang indah, yang cukup baik, yang cukup kasih sayang pada manusia yang lain. Walaupun orang itu orang yang kasar kepadanya, Nabi sayang pada mereka. Allahumma salli wa sallim wa, sallim wa alim. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, insyaAllah kita sambung lagi pada esok petang. Sama-sama kita baca Sayyidul Istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani وانا عبدك وانا على اهلك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير أن الله قد حاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أن تأخذ من آسيتها. إن ربي على صراط مستقيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين <سؤال> آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل <سؤال> على سيدنا محمد النبي الأُمي الحبيب، على علي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأُمي الحبيب، على علي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأُمي الحبيب، على علي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب على علي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب على علي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب على علي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي الحبيب العلي القدر العظيم الجاه وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي الحبيب العلي القدر العظيم الجاه وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي الحبيب على علي القدر العظيم الجاه وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي الحبيب على علي القدر العظيم الجاه وعلى اله وصحبه وسلم وباللطاف والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.